Bolehkah kita makan contoh kolagen untuk cantikkan diri kita pada hari ini? Ini teknologi sekarang telah menghasilkan pelbagai makanan yang berkhasiat. Ya. Contoh makanan yang dikaitkan dengan kolagen. Kolagen ini ada perkaitan dengan tisu dalam badan kita. Tisu eh? itu gabungan sel-sel. Dalam bahasa sains, gabungan sel-sel dipanggil tisu. Jangan samakan tisu sains ini dengan kotak tisu yang berbeza. Ini gabungan sel, dia panggil tissues dalam bahasa sains Maka dia mengukuhkan sel-sel itu Maka antara cara untuk mengukuhkannya ialah menggunakan bahan-bahan Dia panggil collagen Bolehkah kita menggunakannya? Kalau kita menggunakannya, yang penting pertama sekali pastikan dia halal Sumbernya, sumbernya halal Sebab itu produk-produk itu produk-produk yang kita kena kaji terlebih dahulu Adakah sumbernya sumber herba? Adakah sumbernya sumber asli? Jika sumbernya daripada haiwan, haiwan yang bagaimana yang menjadikan kolagen itu kolagen? Jika dia daripada benda-benda haiwan, adakah dia bovine ataupun porcine? Jika porcine, jelas haram. P-O-R-C-I-N-E. Jika dia tulis itu sumbernya gelatin dan sebagainya, porcine, haram. Porcine mesti hinjir, mesti hinjir, porcine. Ha, kalau dia kata bovine B -O -V -I -N -E, B-O-V-I-N-E Bovine ha, Maksudnya dia bukan prosain Dua-dua ha, yang jelas Porcine atau bovine Porcine babi Langsung tolak Lagi satu bovine Bovine artinya bukan babi ha, Bukan babi Terus boleh terima, tidak juga ha, Dia adakah binatang yang halal dimakan Jika halal dimakan adakah penyembelihannya secara yang ikut syariat kena perincikan kena perincikan pada hari ini itu dulu lepas okey yang itu insyaAllah kita tengok pula di sudut apa mudarat yang boleh menimpa kita jika makan benda-benda seperti itu itu yang kedua yang ketiganya dia kadangkala -kadang kolagen ni dia berbentuk anti aging anti aging dia dia melambatkan penuaan melambatkan proses penuaan. Jadi biasa kita tua apa apa berlaku pada kita. Bila berlaku proses proses penuaan, antaranya yang berlaku apa dia? Berlaku kedutan di kulit. Kedutan, kedutan berkedut kulit. Itu proses penuaan tak boleh kita lari. Jadi dikatakan antara benda yang boleh bantu melambatkan melambatkan proses penuaan, artinya menghilangkan kedutan ialah dengan menggunakan memakan kolagen. Jadi kalau tujuannya ialah untuk ya kita dengan keluarga dengan suami isteri sebagainya ataupun untuk supaya insya-Allah ada kesan dalam konteks pergaulan tujuan-tujuan yang bukan tujuan yang salah maka silakan boleh boleh harus selepas dua tiga ciri tadi diambil kira lebih baik begitu lebih baik begitu berbanding cara yang jelas kontroversial lagi haram. Contoh suntikan botox. Contoh suntikan botox. Suntikan botox yang sebahagian datin suka suntikan botox. Sebahagian datin bukan semua datin. Ada segelintir datin yang suka suntikan botox. Itu haram. Itu haram. Botox ini dia menggunakan satu jenis racun yang dicairkan. Racun yang asal itu dia dia menyebabkan kematian sebab dia dia menyebabkan uh, otot uh, sistem saraf otot contohnya pernafasan berhenti tak hidup tak hidup racun itu membunuh sebab dia menghentikan sistem saraf sehingga menyebabkan contohnya sistem saraf otot yang mengawal pernafasan pun berhenti jadi kita tak boleh bernafas mati. Maka dia ambil racun yang sama tapi dilarutkan, dicairkan dengan cairan yang tinggi. Dan kemudian disebabkan asalnya dia menyebabkan otot ataupun saraf tak berfungsi, saraf pergi pada otot sekaligus saraf itu tidak mempengaruhi otot tu lagi. Maka berlaku kedutan sebab saraf ada kaitan dengan saraf dan otot. Jadi bila dia dibuat suntikan, saraf tak berfungsi, maka otot tu pun macam seolah-olahnya tak berfungsi, maka hilang kedutaan. Ha, itu logik dia. Maka dia panggil suntikan botox. Lepas dia suntik, oh, tak kedok dah. Alhamdulillah. Mak nampak macam lima puluhan. Tidak enam puluhan. Ha, jadi, nampak comel sikit. Ha, tetapi, suntikannya cukup memutarakan, maka difatwakan sebagai haram. Baiklah, kolejen. Yang ciri-ciri yang betul tadi, daripada suntikan botox dan dan seumpamanya. InsyaAllah. Allah Bersama-sama.